Masih lagi bersama dengan Dr. Afzan Khan daripada Oppo University Malaysia OUM. Tadi kita bercakap berkenaan dengan pembelajaran sepanjang hayat meningkatkan kompetensi dan melonjakkan produktiviti. Tadi kita terhenti berkenaan dengan bagaimana kualiti turi jaga, apel itu dan sebagainya. Mungkin apabila kita sebut tentang apel ni, mungkin uh, doktor boleh terangkan macam mana mekanisme ini berfungsi untuk membantu meningkatkan kompetensi orang ramai itu sendiri. Satu soalan yang bagus. Okey, mekanisme Apple, uh, pertama sekali kita kena faham uh, the basic. Okey, dia terbahagi kepada tiga formal, informal dan non-formal. Formal learning adalah pembelajaran yang berstruktur yang memberi penganugerahan seperti UPSR, PMR, SRP, SPM dan sebagainya. Uh, uh, informal learning apa yang berlaku dalam hari-hari kita bekerja, life experience contohnya eh, social experience, life experience dan non-formal uh, segala training, uh, segala seminar, segala workshop yang kita hadiri yang boleh diiktiraf. So Apple Accreditation of Prior Experiential Learning mengambil kira formal, informal dan non-formal learning. Satu. Hmm. Dan dari segi syarat-syarat kemasukan, uh, very simple, very straightforward. Hmm. Kalau uh, 20 tahun mempunyai pengalaman dan mampu lulus penilaian Apple boleh uh, dapatkan kemasukan ke diploma. Hmm. Kalau 21 tahun ada pengalaman uh, pekerjaan dan mampu lulus penilaian APEL hmm. boleh masuk ke degree dan kalau 30 tahun uh, ada pengalaman kerja lulus penilaian APEL ada STPM hmm. uh, mampu lulus penilaian APEL so boleh masuk ke program uh, master ah. so memang ada pathway-pathway yang uh, diberikan fleksibel eh hmm. di bawah APEL dan proses APEL adalah sangat straightforward sangat mudah hmm. kita mohon uh, lepas tu kita akan uh, buat Uh, aptitude test mm. di mana basic knowledge akan di, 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 dinilai uh, bahasa Melayu uh, bahasa English maths dan juga uh, uh, general knowledge kita akan test dan juga lepas tu ada compilation of portfolio di mana seseorang kena menunjukkan semua pengalaman-pengalaman uh, yang dia ada untuk membuktikan that they have prior experiential learning mm. uh, supaya kita boleh uh, nilai kita boleh identify assess and mm. identify document and assess the three keywords eh identify ify document and assess prior experiential learning dan kita beri kemasukan berdasarkan proses ini okay. dan obviously dia akan meningkatkan produktiviti apabila kita uh, dapat peluang untuk masuk uh, ke institusi uh, pengajian tinggi mm. kita akan belajar macam-macam di universiti kan mm. so kita akan ada more self esteem kita akan ada more uh, confident kita akan ada more uh, qualification social status dan sebagainya okey OUM sendiri apel A apel C dan apel Q mana yang paling dapat permintaan paling tinggi Oh kalau nak tanya saya semua. Okey <laughs> right, okey. Uh, memang kita ada uh, more than 25000 students ya. Yeah? Okay. Kita ada 25000 pelajar yang telah memasuki melalui PLA uh, mm. dan untuk FSC pun um, uh, alhamdulillah uh, more than 2500 applicants mm. yang dah mohon untuk kredit transfer dan baru-baru ni APLQ kita dah dapat lesen untuk empat program mm. iaitu uh, tourism, mm. IT, manufacturing dan OSHA. So, uh, mm. di OUM memang kita mengamalkan uh, pembelajaran yang fleksibel, affordable dan accessible. So these are the three keywords yang kita memang kalau dah live on TV, saya pun akan cerita pasal UEM lah. Memang banyak program kita, <laughs> education, kita ada psikologi OSH dan sebagainya. Okey baik. Uh, bercakap berkaitan Apel, Satu lagi micro credential. Apa sebenarnya itu micro credential? Oh micro credential. Uh, saya rasa ini adalah benda yang baru di Malaysia. Mm -hmm. uh, cuma kita dah laksanakan benda ni lama. Cuma baru di formalize. It's just been formalized. Mm. Uh, di mana micro credential adalah short courses. Oh. Short courses yang uh, student nak belajar untuk tingkatkan kompetensi, untuk tingkatkan skill. So mm. micro credential uh, pertama sekali adalah outcome based. Uh, uh, institusi yang menyediakan uh, program-program micro-credential kena pastikan that uh, courses are outcome based satu dan dia kena personalize personalize bermaksud kita kena uh, tailor to the needs of students mm. yeah? and and kita kena be more flexible uh, dan dia juga dikaitkan dengan APEL sebab uh, micro-credential mm. boleh diiktiraf melalui APEL mm. uh, APEL C dan APEL Q okay. because micro-credential adalah salah satu cara non-formal learning mm. dan dia adalah uh, boleh dikumpulkan di, di, di kredit boleh dikumpulkan ke arah peng anugerahan ijazah pada masa oh hadapan ya. so stackability okey maksudnya uh, short courses ataupun kursus pendek yang diambil itu akan dikumpulkan menjadi satu uh, kursus khas maksudnya ijazah ijazah baik kalau uh, kalau kita ikutkan sekarang kadar pengangguran pun dah semakin tinggi doktor kalau kita ikutkan bukan saja graduan yang keluar daripada universiti menganggur susah nak cari kerja gagal untuk cari kerja tapi yang diberhentikan sebab pandemik ini pun dah semakin tinggi jadi dua uh, kita kata dua situasi ini berlaku serentak dalam salah satu masa uh, bagaimana micro credential membantu uh, dalam hal macam ini? Okay, saya bagi satu contohlah nah. kalau kalau seseorang student dia nak belajar so dia contohnya uh, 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 student dia nak masuk ke bachelor of business administration yang 4 5 tahun contoh 3 4 tahun eh so dia kena bayar untuk total program satu satu lagi dia kena belajar untuk 4 tahun dia kena ambil masa dan belajar tapi di sektor pekerjaan mungkin dia punya bos just require one small skill kan mungkin dia punya majikan dia suruh dia improve on marketing ataupun accounting so dia uh ambil dua kursus tu je micro credential in marketing and micro credential in accounting so dia mendapatkan skill tu dalam jangka masa yang pendek dan dia tidak perlu duduk dalam sistem untuk 4 tahun ah. so the ultimate goal is achieved dia dapat skill uh, dan dia dapat save some cost dan pada masa yang sama benda ini tidak mengganggu pekerjaan seharian dia dan uh, is cheap hmm okey baik um kualiti pendidikan pembelajaran sepanjang hayat ini apel micro credential ODL dan sebagainya adakah ia setaraf sekualiti dengan uh, pendidikan konvensional yang kita dalam 4 tahun 3 tahun itu sendiri doktor okey uh, di sini saya ingin nak, nak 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 quote something lah there is no one shoe for all Mm. eh there's no one shoe for all mm. uh, untuk orang yang berbeza kita ada sistem yang berbeza so different people dia ada different style of learning different people dia ada different preferences mm. kan so bagi saya bila ah uh, Syai tanya benda ni um, kita kena faham eh semua ini diselia oleh MQA. Satu, kita kena faham so kita memang akan ada lawatan kita kena we have to face the panels, MQA panels, kita kena um, prepare documents kita kena buktikan uh, that uh, apa apa yang kita offer kepada student adalah setaraf dengan kualiti konvensional. So walaupun kita buat ODL ataupun kita buat micro credential ataupun kita buat APL, kita masih uh, kena ikut kopa okay the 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 code of uh, the code of uh, good practices the code of accreditation documents so program delivery assessment support system capacity building academic manpower program management quality assurance mm. audit requirement semua ini kita masih kena fulfil. Mm. dan uh, kita tertakluk kepada kepada polisi-polisi eh walaupun micro credential um, is flexible mm. dia sangat flexible tapi kalau kita buka guideline MQA micro credential ada polisi-polisi yang di uh, di uh, diketengahkan dan very Clearly, is is states that even kalau kita nak uh, ada flexible learning kita cannot compromise on the quality because kita kena make sure that uh, pelajar yang kita uh, uh, coming out from the graduate pelajar-pelajar eh, yang kita ada yang dah bergraduate adalah setaraf dengan pelajar-pelajar uh, uh, conventional yang uh, daripada aliran aliran yang lain Okey, apapun kita nak uh, ucapkan terima kasih kepada Dr. Muhammad Afzan Khan, Muhammad Khalil Pengarah APEL Open University Malaysia UUM Kena sudi bercakap dengan kita pasal pembelajaran sepanjang hayat meningkatkan kompetensi dan melonjakkan produktiviti. Walaupun uh, ianya masih baru tapi sudah mendapat permintaan yang sangat tinggi kerana rakyat faham dan sedar akan kepentingan dan kualiti di sebalik APEL, micro-credential dan ODL itu tadi. Terima kasih Dr. kerana memberi penerangan lebih khusus kepada kami. Apapun uh, kepada penonton lain SIPT kita akan berehat seketika. Kita akan bawa satu lagi slot, dua orang figura kepada anda untuk merongkaikan satu topik yang sangat-sangat hebat diperkatakan sekarang. Kita kembali selepas ini dalam Lensa IPT.